Hai, salam sejahtera semua. Hari ini saya Esther Krista ingin berkongsikan modul kelima kumpulan kami, yaitu mengenai apa itu stres. Sebelum kita bergerak ataupun mendalami apa itu stres, saya ingin bertanyakan soalan kepada anda semua. Pernah tak anda semua merasa situasi yang tertekan apabila sesuatu yang anda inginkan tidak dapat dicapai? Pasti jawaban anda semua ya ataupun pernah, bukan? Setiap kita mempunyai definisi stres untuk diri kita, dan juga kita sering mendengar definisi umum mengenai stres. Definisi menurut Sean Jin pada tahun 2004, di mana beliau menyatakan stres yaitu matlamat yang diingini tidak dapat dicapai ataupun dilakukan. Kenyataan Sean Jin pada tahun 2004 disokong oleh Jared pada tahun 2002, di mana beliau juga menyatakan stres boleh menyebabkan perubahan pada tingkah laku dan juga tubuh badan seperti kesakitan fizikal, gangguan emosi dan juga psikologi. Saya akan bertanyakan soalan kepada anda semua. Kenapa kita perlu mengetahui tentang stres? Stres merupakan sesuatu yang dapat mendorong dan menambah tingkat kewaspadaan manusia. Yang kita tahu, sekiranya tiada tekanan dalam kehidupan, pasti kehidupan kita akan terasa boring, hambar, dan tidak mencabar. Akan tetapi, kehidupan yang terlampau banyak stres boleh mengganggu kebolehan manusia untuk bertindak secara berkesan. Kajian-kajian yang telah dijalankan oleh Jabatan Kesihatan, di mana terdapat peningkatan dalam aspek kesehatan mental, yaitu seperti yang tertulis dalam akhbar bernama pada 11 Oktober 2018, yaitu peningkatan 40% rakyat Malaysia berdepan dengan kesihatan mental. Sebentar tadi saya telah bertanyakan mengenai pernah tak kalian semua mengalami stres? Jika pernah, pasti anda juga mengalami tanda-tanda stres ataupun simptom stres. Tanda stres untuk aspek psikologi pula, di mana kita akan menjadi cepat marah, agresif, lemah semangat, bimbang, kurang daya tumpuan, mudah lupa, dan rendah diri. Tanda stres dari aspek tingkah laku pula, yaitu individu akan mudah terpengaruh untuk melakukan sesuatu aktiviti yang tidak berfaedah seperti merokok ataupun mengambil bahan terlarang seperti dadah. Selain itu, individu pula akan merasa cepat tersinggung dan menjadi sangat agresif. Tanda-tanda stres yang terakhir yaitu boleh dilihat daripada aspek pemikiran, di mana seseorang yang mengalami stres yang agak teruk akan suka membuat keputusan, tidak berminat dengan aktiviti yang selalu dijalankan, dan tidak rasa tercabar apabila melakukan sesuatu aktiviti yang mencabar minda. Punca stres yang pertama yaitu stres daripada ancaman. Stres ancaman berlaku apabila kita berasa terancam, dan itu merupakan ataupun melibatkan emosi kita, fizikal dan juga perasaan kita. Tekanan ataupun stres yang kedua yaitu stres dalam diri kita sendiri, di mana sesetengah individu yang mempunyai jenis perotakan A, yaitu mementingkan kesempurnaan dan mempunyai harapan tinggi dalam sesuatu pekerjaan ataupun membuat suatu tugasan. Antara ciri-ciri personality jenis A yaitu mempunyai harapan yang tinggi dan dilihat tidak realistik. Contohnya seperti dia mengharapkan orang lain mengagumi dan menyayangi dia. Selain itu, mempunyai ataupun pengalaman yang buruk pada masa lalu akan mempengaruhi dia pada masa akan datang. Adakah itu perkara yang realistik menurut kalian semua? Pasti tidak. Seterusnya itu stres akibat daripada persekitaran yang tidak terapeutik. Contohnya ruang yang sempit dan persekitaran yang tidak bersih, pengurusan persekitaran yang tidak cekap. Seterusnya puncak stres yaitu
Stres disebabkan oleh pengambilan bahan kimia yang terlampau banyak. Contohnya, ada setengah individu yang memerlukan kafein ataupun mengambil alkohol untuk menghilangkan rasa stres, tapi yang akan berlaku adalah sebaliknya, di mana kafein mempunyai tindak balas terhadap tubuh badan kita, yaitu kita nak berehat, tapi kita tak dapat nak berehat dengan tenang ataupun baik, ataupun kita tak dapat tidur disebabkan oleh tindak balas kafein terhadap diri kita. Biologi juga merupakan salah satu punca yang sering berlaku memberi tekanan kepada setiap individu. Contohnya, individu yang mempunyai penyakit kronik seperti diabetes, darah tinggi, di mana mereka akan mengalami tekanan yang kuat dalam diri mereka sebab mereka sering berfikir berkaitan dengan kesihatan mereka, bagaimana pandangan orang sekeliling mengenai mereka. Selain itu, berlakunya perubahan dari peringkat kanak-kanak sampailah peringkat tua, di mana setiap peringkat umur berkenaan pasti akan mengalami stres, akan perubahan fizikal, mental, dan juga psikologi mereka. Selain itu, individu yang mempunyai kecederaan, tidak cukup rehat, ataupun malnutrisi juga merupakan elemen-elemen dalam aspek biologi. Punca yang terakhir yang akan saya kongsikan yaitu cara hidup dan pekerjaan kita. Seperti yang kita sedia maklum, semua perkara pasti akan melibatkan tekanan, termasuklah bagaimana cara kita hidup dan juga pekerjaan kita. Untuk aspek pekerjaan, kita akan merasa tertekan sekiranya kita mempunyai potensi yang tinggi dan kita tidak diberi peluang untuk kenaikan pangkat. Dan ada juga sebaliknya di mana kita diberi kenaikan pangkat, akan tetapi itu melebihi ataupun melangkaui batas kemampuan kita. Cara hidup pula, kita sering dibebani oleh tanggungjawab di luar kemampuan ataupun pengalaman kita. Selain itu, kita kurang mendapat sokongan, maklumat dan nasihat yang sesuai untuk mengurangkan tekanan yang sedia ada dalam diri kita. Melalui model ini, kita dapat berkongsi dengan lebih banyak lagi berkaitan dengan apa itu stres, definisi umum stres, kes ataupun statistik yang terdapat di Malaysia menyumbang kepada peningkatan masalah mental di Malaysia. Selain itu, saya juga telah berkongsi mengenai tanda-tanda stres dan juga punca-punca stres. Thank you.